Nak? Ha. Tengah semayang pergi makan nasi. Minum air. Nak? Saya awal ada air kolek, air milu sekolek pergi dia. Dia pun bahan sekolek. Nak? Ha. Orang temu batal dia. Masa minum tayak awal minum air. Ya, aku gurau. Ha, gurau-gurau tak ada peduli. Batal semayang. Ha. Ha. Sekali buat, batal selalu. Dia tak perlu buat banyak. Tak perlu sembah berhala, patu kun hina huduk, patu pandai kondeng Nabi, patu tolak Islam atau pertikai hadis Nabi, tak payah banyak-banyak se dah. Neh. Ha. Macam orang ada huduk ha. Neh. Ha, sutir ketuk batal dah huduk. Neh, bukan nanti kepung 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 tujuh baru batal dah. Sutir pun balik awal. Walaupun mau ambil air wudu dengan air zam-zam, ambil di saluran mah, batal juga. Leh? Ha, gitulah dengan bak ridda. Sekali buat, balik awal. Ha. Dah tak tahu, tak tahu. Belajarlah. Nak? Ha. Bapa sekolah boleh. Sekolah boleh siap dengan catat bank, bayar bar, beli motosikal, beli beg, bayar yuran, turun pagi, balik petang, apa boleh. Bapa belajar agama tak boleh? Tak ada alasan. Nak? Maka jika tiada ia taubat dan disuruh ia taubat. Kalau tak mau taubat, kena suruh taubat. Mu tarik balik kata kataan. Mu kata gitu tadi aku belajar jadi kapi. Kabur ke dia? Neh? Ha. Dia tak mau taubat. Tiada diterima malaikat daripadanya malaikat Islam atau dibunuh. Ha, kalau tak ambuh mengucap semula, hukum mati. Neh? Dengan itibak ulama, tak ada khilaf. Ada pun kafir yang betul, tak ambuh masuk Islam, ada pilihan. Iaitu bayar jizyah. Bagi bila bayar cukai pada kerajaan Islam, dok dikenakan hukuman kerana dok masuk Islam semula. Hak murtad kena masuk Islam semula, tiada ada alternatif. Tak ambil masuk Islam semula, dok diterima jizyah. Nak bayar denda, dok terima, melainkan mati. Pak mazhab hukum mati. Syafi'i, Hanafi, Hanbali dan Maliki. Pak-pak mazhab ahli sunnah, hukum mati mandatory. Cuma tiga mazhab ni tanam kubur Islam. Iaitu mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, mazhab Maliki. Orang yang buat kata orang yang buat kalimah kufur, kata-kata kufur ni, kalau maknanya dia tidak iktikad kufur, maka dihukum mati sahaja. Seperti dia gurau sembah berhala. Dia gurau sembah berhala. Neh. Ha. Akidahnya dak. Neh, ha, maka ditanang kubur Islam juga walaupun hukum mati. Nampak? Tapi mazhab Hanbali sama macam bak semayang. Hukum mati tak boleh tanang kubur Islam. Neh, ha. Di Hanbali dia kerah eh. Nak? Ha. Tok guru lembut eh, Imam Syafi'i. Nak? Ha. Dan batal segala puasa dan semayang segala ibadat seperti taimum dan nikahnya jika belum lagi ia dukul, belum jimak lagi. Dan demikian lagi yang sudah dukul jika tiada kembali ia seorang balik Islam dalam iddahnya. Orang yang jadi murtad sama ada dengan masuk agama Kristian, masuk Hindu ataupun dengan perkataan hina huduk, hina Quran. Nah, atau hina Nabi. Hina Nabi ni tak nanti batang tubuh. Hina selipar Nabi jadi kafir. Ha, sebab tu kena belajar. Kalau benda lain tak apa, kita nak condemn. Nah, ha, kita nak hina maknanya Perdana Menteri India. Tak ada hal tu. Kita nak buat nganjing dengan Raja Jepun. Ha, tak apa. Kita nak buat main dengan kuda perang. Tak apa lagi. Hak sabit dengan Rasulullah, kalau hina jadi kafir. Ah, terhuduh lagi tengok di muzium Turki selipar Nabi. Dia kata huduh selipar Nabi jadi kafir. Gitu semua dah. Ha? Tak ada peduli mau. Faham tak? Neh? Ah, duduk rumah orang ni kena ikut peraturan orang.
Rumah orang mana pula? Ni bumi ni rumah orang. Tuhan ni tupang duduk. Nah, kena ikut peraturan Tuhan. Tapi ramai ni tak sedar, dia ingat ke bebas. Tak mau ikut.